Revolusi Ayam Percik Dari Jalanan Kuala Lumpur ke Yantung Amerika Ayam percik gaya Malaysia kelihatan terlalu biasa Dalam sebuah rancangan popular di Amerika satu segmen khas telah dilancarkan untuk memperkenalkan masakan Malaysia Sejak beberapa tahun kebelakangan ini makanan Malaysia telah menarik perhatian dunia menyebabkan jangkaan para pengacara dan penonton menjadi sangat tinggi Namun sebaik sahaja imej ayam percek menu yang akan diperkenalkan kali ini muncul di skrin, para hadirin terdiam seketika sebelum meletus dalam tawa. Ini sahaja ke? Mana perginya kemegahan ayam panggang sebesar ayam belanda? Kata-kata dan riak wajah yang meremehkan kedengaran di seluruh studio. Suasana yang tadinya penuh teruja serta merta bertukar menjadi kekecewaan. Tetapi pada saat itu, sesuatu berlaku yang mengubah seluruh suasana rancangan itu secara drastik. Apa yang muncul ialah sebuah gerai ayam percik asli yang diterbangkan khas dari Malaysia, bersama seorang lelaki tua yang sedang menyalakan api di dapur arang dengan tenang di bawah cahaya lampu yang suram. Sebaik sahaja dia mula membakar cucuk ayam percik yang pertama, gelak tawa di studio terus senyap. Apa sebenarnya yang telah berlaku dan bagaimanakah ayam percik Malaysia mendapat pengiktirafan? Mari kita ikuti kisah ini bersama-sama. Kisah ini berlaku dalam sebuah rancangan makanan terkenal di Amerika yang berkonsepkan jelajah dunia melalui rasa yang membawa penonton merasai budaya makanan dari seluruh pelosok dunia. Ia telah menjadi rancangan wajib tonton bagi semua penggemar makanan di seluruh Amerika. Kali ini lokasi penggambarannya ialah Malaysia. Sebaik sahaja ia diumumkan, jangkaan tinggi menyelubungi studio. Para hadirin mula berbual tentang imej Malaysia yang mereka bayangkan. Nasi lemak, rendang, laksa, sate. Semua orang mengharapkan untuk melihat hidangan yang mewah dan teliti dari negara yang digelar syurga makanan Asia. Tetapi, suasana berubah serta-merta apabila nama menu muncul di skrin gergasi studio. Apa yang tertera ialah perkataan ayam percik. Ayam percik, sejenis ayam panggang cucuk, makanan jalanan popular di Malaysia, jelas sekali pengacara rancangan itu. Seluruh studio senyap sunyi seketika sebelum gelak tawa dan bisikan mula kedengaran. Bagi orang Amerika, ayam adalah hidangan yang mesti besar, menonjol dan menyelerakan, sama ada ayam goreng atau ayam belanda panggang pada hari kesyukuran. Bagi mereka, ayam percik bersaiz sederhana yang dicucuk pada lidi kelihatan seperti snack ringan sahaja. Lebih-lebih lagi, kata-kata jenaka Charlie seolah-olah menuang minyak ke dalam api. Ayam dari Malaysia ini nampak biasa sangat, ya? Kata-kata itu tersebar dengan pantas. Malah penonton di studio pun turut ketawa. Beberapa tetamu jemputan mengangkat bahu manakala yang lain membulatkan mata memandang skrin. Semua orang tertanya-tanya, kenapa mesti ayam percik dan memandang skrin dengan pandangan yang dingin. Charlie sendiri menyedari suasana di studio. Dia cuba tersenyum dan meneruskan rancangan. Suasana pada masa itu dipenuhi dengan kekecewaan, kekeliruan dan pandangan rendah. Saya dengar ayam percik adalah soul food yang sangat disayangi oleh rakyat Malaysia kata Charlie tetapi kata-katanya membuatkan para hadirin menggelengkan kepala Charlie kemudiannya menceritakan sejarah ayam percik Ayam percik adalah hidangan yang telah wujud berpuluh-puluh tahun di Malaysia Ia bermula sebagai hidangan istimewa di kampung-kampung di pantai timur sebelum tersebar ke bandar-bandar besar ia menjadi makanan jalanan yang sangat popular, terutamanya di pasar malam apabila harga ayam menjadi lebih murah dan mudah didapati. Gerai-gerai ayam percik mula muncul di merata tempat, menjadikannya menu yang dikenali oleh semua orang hari ini. Apabila Charlie selesai menjelaskan, seorang tetamu jemputan mencelah, saya faham ia makanan yang bersejarah, tapi bagaimana lidi kecil itu boleh jadi soul food? susah nak hadam. Kata-kata itu disambut dengan gelak tawa dari satu sudut studio. Suasana yang meremehkan ayam percik masih belum hilang. Tetapi kemudian, sesuatu yang akan mengubah segala-galanya muncul di tengah-tengah studio. Ini adalah gerai ayam percik asli yang diterbangkan khas dari Malaysia Suasana yang realistik seolah-olah membawa secebis jalanan dari Kuala Lumpur ke situ, membuatkan semua mata tertumpu ke satu arah. Seorang lelaki tua berdiri dengan tenang di hadapan gerai itu. Dia ialah Pak Cik Ismail, seorang maestro dalam dunia ayam percik selama lebih 40 tahun. Dia menceburi bidang ini sejak remaja dan terus mengasah kemahirannya. Setelah menimba pengalaman di beberapa tempat terkenal, dia membuka gerainya sendiri bermula dengan sebuah gerai kecil sehingga menjadi legenda di mana orang ramai sanggup beratur panjang. Pakcik Ismail menyusun arang secara senyap, meletakkan umpan api dan menggunakan kipas sate yang biasa digunakannya untuk mengipas api dengan mahir. Bunyi arang berkeretak kedengaran perlahan sebelum api marak sehingga permukaan arang menjadi merah menyala. Setiap langkah dari menyusun arang, menyalakan api hingga mengipas untuk mengawal suhu, semuanya tepat dan tanpa sebarang pergerakan yang sia-sia. Walaupun dia seorang yang pendiam, setiap pergerakannya kelihatan indah seperti sebuah karya seni. Pada hari itu, Pak Cik Ismail memilih untuk mempersembahkan tiga jenis ayam percik. Ayam percik asli Kelantan dengan resipi tradisional di mana isi ayamnya lembut, berjus, dan beraroma rempah ratus yang harum. Ayam percik serai kunyit yang memberikan aroma herba yang segar dan dapat menghilangkan rasa muak. Dan akhir sekali, ayam percik keju meleleh yang menggabungkan rasa kuah percik istimewa dengan keju yang cair, meleleh untuk menepati selera antarabangsa. Ia adalah senjata rahsianya. Namun kritikan di studio masih belum reda. Seriuslah, macam gerai dekat pasar malam je, kata seseorang nampak comel, bolehlah tambah yang lain. Walaupun ia kata-kata jenaka, ia jelas mengandungi unsur penghinaan. Studio mula menjadi gelap dan sebuah video VTR yang memperkenalkan budaya ayam percik di Malaysia mula ditayangkan di skrin besar. Imej yang muncul ialah suasana malam di kawasan Bukit Bintang, Kuala Lumpur. Di tengah-tengah bangunan pejabat pencakar langit, cahaya dari gerai-gerai di tepi jalan menerangi suasana. Kelihatan para pekerja pejabat dalam pakaian kerja mula berjalan pulang dengan pantas. Aroma harum ayam percik dan pelbagai makanan lain menusuk hidung, menarik mereka untuk singgah. Pemandangan mereka berkumpul, berdiri sambil menikmati ayam percik dengan minuman sejuk mungkin kelihatan biasa, tetapi inilah saat santai dan sebahagian daripada budaya warga kota di Malaysia. Kamera zoom masuk ke sebuah gerai, menampakkan wajah seorang peniaga yang sedang tekun memanggang ayam. Tangannya lincah membalik-balikkan lidi di atas dapur arang. Bunyi desiran isi ayam yang sedang masak, asap wangi yang berkepul-kepul naik ke udara. Semuanya seolah-olah terhenti dalam masa. Tetapi bagi mereka yang berada di studio di negara asing, dunia yang penuh emosi ini mungkin kelihatan jauh dari realiti mereka. Apabila imej beralih kepada ayam percik bersaiz 3 inci di tangan Pakcik Ismail, reaksi penonton menjadi lebih jelas. "Apa ni? Ayam kenit ke?" Kata-kata ini disambut dengan gelak tawa yang bergema di seluruh studio. Tetamu lain turut menambah, "Tengok tu, ada ulam-ulaman lagi. Malas betul hiasannya." Ada juga yang berkata, "Kalau saya jumpa menuni masa first date, saya menangis agaknya." Bagi hidangan ayam di Amerika, kuantiti adalah perkara utama. Ayam panggang mesti seekor, ayam goreng mesti melimpah ruah dalam pinggan, barbeku mesti potongan isi dada yang tebal disalut sos yang banyak. Rasa yang pekat, kuantiti yang banyak dan rupa yang menarik adalah standard kelazatan bagi mereka. Sebaliknya ayam percik Malaysia adalah seni kesederhanaan. Bagaimana untuk menyelahkan rasa asli bahan-bahan? Bilakah waktu terbaik untuk memanggang supaya ia lembut dan berjus? Campuran bahan perapan yang manakah yang paling serasi? Semuanya lahir daripada pengalaman yang terperinci, tetapi ketelitian ini kelihatan hamba dan membosankan di mata orang Amerika yang menyukai kemegahan. Namun pada ketika itu, imej di skrin beralih kepada Pakcik Ismail, lelaki yang tekun melakukan kerjanya secara senyap. Belakang badannya yang fokus pada lidi ayam percik di hadapannya tanpa menghiraukan gelak tawa atau kata-kata hinaan. Gayanya mempunyai sejenis kekuatan yang menarik. Hebat juga Pak Cik tu bisik seseorang. Walaupun majoriti di studio masih ketawa, bisikan-bisikan kecil mula kedengaran. Setelah VTR tamat, persembahan yang menakjubkan bermula. Kali ini giliran ayam panggang, wira masakan Amerika. Seekor ayam panggang besar berwarna keemasan perlahan-lahan dibawa keluar dan diletakkan di tengah pentas. Kulit ayam yang masak sempurna memantulkan cahaya lampu. Apabila pisau dihiris, jus dari daging ayam memancut keluar serta merta menarik perhatian semua orang. Tepukan gemuruh dan sorakan gembira bergema. Seorang tetamu jemputan mengambil bahagian paha dan menggigitnya dengan penuh selera lalu mengangguk dengan puas. Tetamu lain mula makan. Aroma rosemary, bawang putih dan rempah ratus memenuhi studio. Bagi orang Amerika, ayam panggang bukan sekadar makanan, ia adalah kenangan dan kebanggaan yang diwarisi turun-temurun. Di tengah-tengah suasana itu, seorang tetamu berkata dengan nada jenaka, "Bau tiga cucu ayam percik tadi pun tak boleh lawan satu ketul ayam ni agaknya." Kata-kata itu sekali lagi disambut dengan gelak tawa yang gamat. Studio dipenuhi dengan perasaan kemenangan ayam percik telah diturunkan tarafnya menjadi sekadar hiasan sampingan. Setelah segmen ayam panggang berakhir, kru membuka tirai di sisi pentas. Asap nipis mula kelihatan bersama dengan aroma harum yang menarik pandangan penonton untuk melihat lebih dalam ke studio. Di situ berdiri Pak Cik Ismail. Dia berdiri tegak fokus pada kerjanya dengan tenang. Ayam yang telah dicucuk dan diperap tersusun rapi. Sama ada ayam percik asli, Ayam percik serai kunyit atau ayam percik keju. Setiap cucuk kelihatan ringkas tetapi sarat dengan keprihatinan terhadap rasa bahan mentah. Tetapi suasana keraguan masih ada. Dia betul-betul nak bakar kat sini ke? Habislah baju bau asap, kedengaran suara rungutan. Pak Cik Ismail tidak peduli. Dia meletakkan cucuk ayam pertama di atas dapur arang dengan perlahan. Cih. Sebaik sahaja bunyi ayam bertemu dengan haba kedengaran, sedikit ketegangan tersebar di studio. Asap putih naik bersama dengan aroma yang perlahan-lahan merebak. Bau lemak ayam yang menitis ke atas arang panas bercampur dengan bau rempah yang sedikit hangus, menghasilkan bau yang manis dan anehnya membangkitkan nostalgia. Riak wajah mereka yang tadinya ketawa mula berubah. "Baunya sedap juga," kata Charlie dengan riak terkejut tetamu di sebelahnya menghidu udara dan menjawab "Hmm, tak teruk." Pakcik Ismail terus membalik-balikkan lidi dengan mahir. Ritme membalik penggunaan kipas sapuan kuas semuanya sempurna seperti sebuah seni. Tanpa disedari semua mata kini tertumpu kepadanya. Walaupun belum ada pujian, suasana di studio perlahan-lahan berubah. Bau sedap, tapi rasa itu yang penting. Bisik seseorang, seolah-olah itu benteng pertahanan terakhir mereka ayam pecik asli adalah menu pertama yang masak. Ia dihidangkan kepada setiap tetamu jemputan. Asap panas yang naik dari lidi ayam membuatkan cahaya di studio kelihatan sedikit kabur. Tetamu jemputan mengambil lidi itu dengan riak wajah separuh percaya, separuh ragu. Tetapi sebaik sahaja suapan pertama masuk ke mulut, suasana di studio berubah sama sekali. Perkara pertama yang hilang ialah bunyi bising. Kesunyian mengambil alih. Wajah pengacara tergamam bukan kerana keliru tetapi kerana terkejut dengan rasa yang jauh melangkaui jangkaan. Kesunyian itu merebak ke seluruh hadirin. Mereka yang lain yang merasainya turut terdiam. Kulit ayam yang garing di luar, isi yang lembut dan empuk di dalam. Kemanisan semula jadi daging ayam berpadu sempurna dengan rasa rempah ratus. Aroma asap arang kekal di rongga hidung. Ia adalah rasa yang ringkas tetapi menusuk kalbu. Saiznya yang dahulunya diejek sebagai terlalu kecil, kini dirasakan sebagai saiz yang sempurna. Rasa yang kaya, teknik pemanggangan yang hebat dan kemudahan untuk memakannya, semua ini menjadikan ayam percik kelihatan sangat menawan. Di atas pemanggang, ayam percik serai kunyit sedang dibakar. Aroma yang sama sekali berbeza menusuk hidung. Apabila dirasai, isi ayam yang lembut dengan aroma serai dan kunyit yang segar berpadu dengan harmoni, meninggalkan rasa yang kompleks dan menarik di dalam mulut. Ayam percik kedua ini telah membuka pandangan mereka lebih luas. Semua mata kini tertumpu pada tangan Pak Cik Ismail. Cara memanggang, membalik, menyapu kuah, mengipas setiap langkah bukan lagi sekadar memasak tetapi sebuah seni. Dan ketenangannya itulah yang meninggalkan kesan paling mendalam kepada penonton. Ayam percik yang pernah dihina kini diterima dengan penuh hormat. Akhirnya menu penentu ayam percik keju meleleh diletakkan di atas panggangan. Isi ayam yang dicincang dan dibentuk disaluti dengan keju yang dipanggang sehingga cair dan keperangan. Bunyi keju yang menggelegak merangsang deria penglihatan dan pendengaran. Bau manis bercampur masin memenuhi udara. Imej ayam percik yang dahulunya kelihatan hambar telah lenyap sepenuhnya. Apabila ayam percik keju dihidangkan, para tetamu mengambilnya dengan perasaan yang telah berubah. Tiada lagi gelak tawa, hanya kesunyian dan penghayatan rasa yang teliti. Sebaik sahaja dirasai, kening seseorang berkerut tanpa sedar, kemanisan kuah, kekayaan rasa keju dan tekstur isi ayam yang lembut cair bersama dengan sempurna di dalam mulut. Jus dari daging ayam yang lazat merebak, memberikan kepuasan yang belum pernah dirasai. Kelazatan ini bukan datang dari rasa yang melampau tetapi dari kedalaman rasa. Ia adalah falsafah yang berbeza sama sekali dari budaya makanan segera Amerika. Ini adalah sebuah perjalanan rasa yang disusun dengan teliti. Ayam percik asli adalah pembuka selera. Ayam percik serai kunyit adalah pembuka minda dan ayam percik keju adalah kesimpulan yang mengagumkan. Ia adalah sebuah hidangan lengkap pada sebatang lidi. Boleh tambah lagi? jerit seseorang tiada siapa yang membantah tepukan gemuruh kedengaran serentak ia bukan sekadar pujian sedap tetapi satu tanda penghormatan terhadap bahan mentah kekaguman terhadap kemahiran dan penghargaan kerana akhirnya bertemu dengan sesuatu yang asli lidi ayam percik yang kecil itu akhirnya diiktiraf sebagai sebuah budaya dan jiwa masakan yang sebenar Apabila asap reda, Pakcik Ismail meletakkan lidi ayam terakhirnya, melangkah ke hadapan gerai, berdiri tegak dan menunduk hormat. Tepukan yang tadinya perlahan kini menjadi semakin kuat sehingga bergema di seluruh studio. Penonton mula berdiri satu persatu sambil bertepuk tangan. Charlie mengambil mikrofon dengan wajah serius. Dia berkata perlahan-lahan, "Pada mulanya sayalah yang mengatakan ayam pecik nampak biasa. Sekarang kata-kata itu sangat memalukan bagi saya." Tepukan hangat kedengaran sekali lagi. Pada ketika itu, Pak Cik Ismail bersuara buat pertama kalinya dengan nada yang dalam dan tenang. "Ayam percik mungkin makanan yang kecil, tidak mewah atau gah, tetapi masa dan kasih sayang yang dicurahkan ke dalam setiap cucuknya tidak kurang nilainya berbanding mana-mana hidangan lain. Dia menyambung, "Minggu depan, anak murid saya akan membuka sebuah gerai ayam percik di New York. Jika ada peluang, saya harap semua dapat mencubanya." Keterujaan merebak di seluruh studio. Maklumat mengenai gerai itu muncul di skrin. "Saya ingatkan ini cuma rancangan hiburan biasa, tetapi tidak. Hari ini ia mengubah pemikiran saya sepenuhnya," kata seorang tetamu. Charlie memandang kamera dan berkata kepada penonton di rumah. Pada mulanya, saya tidak menjangkakan apa-apa, tetapi pertemuan dengan hanya satu suapan makanan boleh mengubah pandangan kita. Hari ini saya belajar perkara itu sendiri. Beberapa hari selepas rancangan itu disiarkan pada jam 7 pagi di New York, di tengah-tengah cuaca yang masih sejuk, orang ramai beratur panjang di hadapan sebuah gerai makanan. Pada papan tanda tertulis perkataan ayam percik dan terdapat gambar wajah Pak Ismail yang tenang. Lelaki muda yang berdiri di hadapan gerai itu ialah Kamal, anak murid Pak Ismail. Walaupun kelihatan sedikit gementar, matanya menunjukkan keazaman yang tinggi di media sosial Tanda Pagar, Ayam Percik Revolution dan Malaysian Chicken Eye USA menjadi sohor kini. Mereka yang menonton rancangan itu datang beramai-ramai untuk merasai sendiri rasa legenda itu. Apabila gerai dibuka secara rasmi, Kamal mula memanggang ayam dengan senyap tetapi penuh tumpuan. Menu pada hari itu sama seperti dalam rancangan. Ayam percik asli, ayam percik serai kunyit dan ayam percik keju yang kesemuanya habis dijual dalam masa yang singkat. Pada masa yang sama di alam maya timbul perdebatan antara tim makan dengan nasi dan tim makan begitu saja. Ayam percik Malaysia yang asli mesti makan dengan nasi baru padu rasanya kata satu pihak. Tak betul, kena makan macam tu je baru dapat rasa asli ayam tu balas pihak lain. Perdebatan ini tidak menimbulkan perpecahan sebaliknya merangsang rasa ingin tahu orang ramai untuk datang ke gerai itu. Dari sebuah gerai kecil, ia perlahan-lahan mencipta fenomena di seluruh Amerika. Pasar raya besar mula menyediakan sudut khas untuk ayam percik Malaysia, menjual pes perapan sedia dan set untuk membuat kuah. Media sosial dipenuhi dengan gambar orang ramai membuat ayam percik sendiri di rumah. Di New York, restoran ayam percik mewah mula dibuka. Beberapa daripadanya malah menerima bintang Michelin. Lidi ayam percik kecil yang pernah ditertawakan kini telah meresap ke dalam isi rumah dan budaya makanan Amerika. Ia telah membuktikan bahawa makanan yang paling ringkas pun boleh mencipta kesan yang mendalam dan mengubah dunia. Kisah kejayaan ayam percik tidak berhenti di Amerika. Berita kejayaan Kamal anak muridnya telah sampai ke Malaysia. Di sebuah gerai ayam percik kecil di sudut Kuala Lumpur, Pakcik Ismail masih berdiri di hadapan dapur arang yang panas, membalik-balikkan ayam di tangannya dengan sabar seperti hari-hari biasa. Pelanggan yang beratur di gerainya kini lebih ramai. Ramai yang datang bukan sahaja untuk membeli ayam percik, tetapi untuk melihat wajah sebenar guru di sebalik revolusi ayam percik di Amerika. Ada yang menunjukkan telefon pintar mereka kepada Pakcik Ismail memaparkan berita tentang Gerai Kamel di New York yang dinobatkan sebagai salah satu makanan jalanan terbaik yang mesti dicuba. Pakcik Ismail memandang gambar-gambar itu dengan senyuman tipis di bibirnya. Dia tidak berkata apa-apa selain ucapan terima kasih yang perlahan lalu kembali menumpukan perhatian kepada ayam di atas pemanggangnya. Baginya, pujian atau kemasyuran yang sampai ke luar negara tidak sepenting ayam percik yang hampir masak di tangannya untuk diserahkan kepada pelanggan yang setia menanti di hadapannya. Falsafah Pak Ismail sentiasa ringkas dan jelas. Hati sesebuah hidangan bukan terletak pada kemegahannya, tetapi pada perhatian terhadap setiap perincian kecil. Itulah yang diajarkan kepada Kamal. Arang mesti cukup panas. Kualiti ayam mesti terbaik rempah mesti cukup rasa dan yang paling penting, hati si pembuatnya. Sementara itu di Amerika, budaya ayam percik telah berakar umbi dalam kehidupan seharian. Charlie, pengacara rancangan terkenal itu, telah melawat gerai Camel di New York. Dia beratur seperti orang biasa dan apabila tiba gilirannya, dia memesan tiga cucuk ayam percik sama seperti yang dimakannya di studio pada hari itu. Kamal mengenalinya tetapi hanya mengangguk sebagai tanda sapaan hormat dan terus memanggang ayam dengan teliti. Charlie makan ayam percik itu dalam diam di tengah-tengah kesibukan kota besar. Rasa yang dikenali itu membangkitkan semula kenangan pada hari itu. Dia teringat akan pandangan mata Pak Cik Ismail yang penuh tekad dan faham dengan sepenuhnya bahawa apa yang dirasainya bukan sekadar ayam percik biasa tetapi jiwa seorang tukang mahir yang terkumpul sepanjang hayat. Kisah lidi ayam percik yang kecil telah memberi pengajaran penting kepada ramai orang. Ia bukan tentang pertarungan antara ayam percik Malaysia dengan ayam panggang Amerika dan bukan tentang menentukan budaya makanan siapa yang lebih hebat tetapi ia adalah tentang menunjukkan bahawa nilai sebenar tersembunyi dalam kesederhanaan dan pemahaman terhadap budaya yang berbeza boleh bermula dengan hanya membuka hati untuk mencuba satu suapan makanan. Hari ini asap wangi dari dapur arang gerai ayam percik bukan lagi sekadar isyarat makanan yang lazat. Ia telah menjadi simbol pertukaran budaya dan peringatan bahawa kadang-kadang perkara yang kelihatan paling biasa di mata kita mungkin adalah perkara yang paling istimewa bagi orang lain. Lidi ayam percik yang kecil yang pernah dipandang rendah kini telah menjalankan misinya dengan sempurna. Bukan sebagai pemenang tetapi sebagai jambatan yang menghubungkan hati insan dari dua benua yang berbeza.